Bertemu kembali. Kerajaan Negeri Kedah melalui anak syarikatnya Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah PKNK memperuntukkan sebanyak 6 metrik tan daging lembu untuk diagihkan kepada 6,000 golongan asnaf di 36 kawasan Dewan Undangan Negeri DUN di negeri itu sempena Hari Raya Aidilfitri. Setiap asnaf akan menerima 1 kilogram daging secara percuma. Teruskan dengan program kita, moga-moga ibadah. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukhris Tun Mahathir berkata, golongan asnaf dari kawasan Dun Air Hitam, Kota Siputih dan Jitra menerima bekalan daging masing-masing semalam. Manakala pengagihan daging di 33 kawasan Dun lagi akan dibuat hari ini. Kaedah baru yang kita gunakan yang mana kita rasakan ianya lebih menepati objektif dan memberi manfaat secara langsung kepada golongan yang disasarkan iaitu golongan asnaf. Beliau berkata sesuai dengan arus perubahan yang berlaku, kerajaan negeri mengubah pendekatan dengan melaksanakan kaedah pemberian baucer kepada golongan sasar yang layak dan terpilih sahaja. Keadaan itu berbeza berbanding sebelum ini di mana banyak kelemahan dikesan sepanjang festival daging raya. Antaranya orang ramai terpaksa beratur terlalu lama dan bekalan daging yang telah habis walaupun orang ramai masih beratur. Datuk Seri Mukhris bercakap kepada pemberita selepas melancarkan baucer 1 kilogram daging raya 2018 di Air Hitam, Jelun, Kedah. Pada majlis itu, seramai 800 asnaf dari DUN Air Hitam dan Kota Siputih menerima bantuan tersebut. Baik, saudara, di sebalik ke pesatan pembangunan di sekitar